Alip, baru gua terakhir. Gua paling suci. Tenang, gua paling suci di antara yang lain. Meanwhile, in our universe. Kulitnya putih gitu. Wow! Wow, wow! Holy moly, baby! Woo! Yeah! Wow! Woo! Yeah! Wow! Who? Where is she? Where is she? Who is her name? Wow. Lu, kan kita hidup di terakat. Apa? Wow. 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 Oleh. Oh. Ooh. Yeah. Yeah. Ooh. Dah, segar. Pas tiba-tiba beli ini, beli itu. Wow. Holy moly. Yeah. Mama. Nom. Wow. Holy moly. Go. Eneng, yuk ke rumah dulu. Fuck! No! Shit! Fuck, shit! Bangke! Ini tadi udah bagus, bang! Tadi hidup... Kenapa nge-share yang begini sekarang? Kenapa tidak cewek-cewek berbikini seperti tadi? Holy f... No!